ilaha illallah. Asyhadu. Asyhadu. Anda. Allah. Ilaha. Ilaha. Illallah. Illallah. Wa asyhadu. Asyhadu. Anna. Allah. Muhammada. Muhammada. Rasulullah. Pertama. La. Pragusra arindade Allahwe tabra beri iranin ilai endre saatsi solgirin melo mugamadu sal Allahwin iriti tudar endre saatsi solgirin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Apilah, hati senasib apilah. Kita nak belajar sembahyang, nak tolong orang. Nak ingat semua baik aja. Kawan lah, saya punya kawan Melayu semua ada, beritahu dia orang. Nanti saya dah tunjuk, saya dah masuk. Dia orang tak percaya. Saya ingat saya cakap main aja, tak percaya. Saya cakap betul, dia orang ingat main aja. Saya cakap, mesti lah saya beritahu. Hanya suka sekarang macam ada tenaga, macam ada hidup. Hidup. Saya belajar semua dah okey, saya semua faham nah, macam mana sembahyang lagi baru saya senang. Nanti sekarang saya belum banyak belum bagi tahu, tahu sikit aja. Saya semua belum pagi belum belajar. Pergi kelas saya semua nak belajar betul-betul. Macam mana cara semua, saya dah betul-betul sini ada kawan muslim banyak ada, saya ikut dia orang. Macam mana semua saya nak belajar. Rabbul Wanud, Fartajidaw Marhidaw, Rabbul Harir Wanud, Fadluhum.